dia istana negara. Tuanku kat Mekah sekarang. Jalan nak pergi ke istana negara atas. Ah, ni dia. Sampai istana negara. Umar Najib dalam ni. Eh, demam raya pula dah. Sampai pada terowong masih heavy traffic. Kat terowong sana dah sangkut dah. Ini dekat dengan Bentong. Traffic sangat-sangat sangat berat. Sampai ke KL sana, trafik macam ni. Patut jalan ni dah ada 10 lorong. So, 2 ni mana cukup. Okay. Ministry of Transportation. So, ni dekat Plaza Tol Bentong. Very heavy traffic masuk ke KL. Yang hala pantai timur, jalan dia memangnya relax lah. Tengok traffic nak masuk tol pun jam. Kami keluar daripada KL, okey. Sebelah sana tu jam gila. Sebelah sana jam. So jam dari Bentong sampai KL, ini jauh ni. Teruk pula sana. Jam daripada Karak tu, exit Karak. Ini tu Plaza Karak, jam nak masuk ke. Kita dah dekat dengan rest area Lancang. Jam masuk ke KL.